Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ramai rakyat Malaysia berpendapat yang hakim Malaysia ni manusia special, manusia istimewa. Mereka tidak boleh dikritik, tidak boleh disentuh. Mereka ialah manusia suci dan murni dan hanya hakim sahaja boleh siasat hakim. Polis, SPRM, Parlimen, semua tidak boleh siasat hakim. Hakim ni lebih tinggi dari semua institusi-institusi kerajaan termasuk Perdana Menteri. The judges are above everybody and every institution in Malaysia. So, salah kalau kita kritik, kalau kita siasat, kalau kita sentuh peribadi hakim. Sebab mereka tidak mampu membuat kesalahan. Dan sekiranya adalah was-was tentang tindak laku mereka, maka hanya hakim saja yang boleh siasat hakim. Tapi masalah dia, hakim tidak akan siasat hakim. The judges will protect each other. Rakyat Malaysia sudah lupa ke peristiwa The Lingam Tapes? Di mana satu peguam senior lawyer telah mendedahkan bahawasanya Mahathir kontrol semua hakim. Mahathir kontrol ketua hakim sampai ke hakim di mahkamah rendah. Dan semua hakim akan buat apa Mahathir suruh. No judge dare defy Mahathir. No judge dare go against Mahathir. Mahathir can tell the judge what he wants, the judge akan buat. Judge akan ikut. Dan pendedahan ni telah menggoncang Malaysia pada satu hari dulu. Dan satu siasatan telah dibuat. Dan lawyer Lingam ni digantung oleh kerana The Lingam Tape. Dan ini menyebabkan image perhakiman telah rosak. Apabila seorang lawyer, senior lawyer telah mendedahkan yang the institution of the judiciary can be manipulated by the Prime Minister, is controlled by the Prime Minister, dan mana hakim naik pangkat, mana hakim ditukar jawatan akan ditentukan oleh Mahathir berpandu kepada hakim ini membuat apa yang Mahathir suruh. This has been exposed and confirmed. Satu pendedahan yang menggoncangkan Malaysia dan didapati benar. Rakyat Malaysia lupa ke juga tentang surat terbuka Syed Ahmad Idid, satu hakim yang telah mendedahkan bahawasanya banyak berlaku rasuah di dalam institusi perhakiman. Ada lawyer-lawyer senior yang tertentu, some senior lawyers yang boleh mengarah hakim di dalam sesuatu keputusan. Sekiranya kita di charge satu charge yang sangat serius, sangat berat, mungkinlah charge tu melibatkan hukum bunuh ataupun hukum penjara berpuluh tahun. Maka kita pergilah jumpa lawyer tersebut. Tapi lawyer tu tak murah tau. Mahal. Mungkin lawyer's fees akan dikenakan sampai berjuta. Tapi guarantee kita akan lepas. Guarantee we will win. But the fees is very high. Millions. Dan sebahagian dari berjuta ni yang kita kena bayar kepada lawyer ni ialah komisen untuk hakim, rasuah untuk hakim. Bermaknanya lawyer itu akan membayar hakim beberapa juta untuk menentukan yang kes yang kita menghadapi ni akan digugurkan ataupun kita akan didapati tidak bersalah. The case will be dropped or we will be found not guilty, but it will cost us a lot of money, millions. Part of the money which goes to the judge. Ini telah didedah di dalam surat Syed Ahmad Idid dan akhirnya Syed Ahmad Idid telah digantung kerja. Sama macam V.K. Lingam peguam yang mendedahkan bagaimana Mahathir kontrol institusi perhakiman. All this has been exposed. There is a lot of hanky-panky in the judiciary. A lot of political interference in the judiciary. Dan Perdana Menteri boleh menentukan hakim mana naik pangkat, hakim mana ditukar jawatan dan hakim mana dihantar cold storage. They will be put in cold storage kalau tidak mengikut arahan orang politik. Dan ramai hakim yang saya kenal personally yang telah diletak di dalam cold storage sebab tidak ikut arahan pemimpin-pemimpin politik. Dan banyak ni melibatkan kes Anwar Ibrahim juga. Jadi Anwar pun tahu yang hakim yang membantu dia ataupun hakim yang memberi kemenangan kepada Anwar telah di transfer kepada satu mahkamah yang boleh dianggap tidak penting. Ringkas cerita, telah dihantar ke cold storage. So this outrage, kononnya rakyat Malaysia ni marah kerana kita mengkritik hakim, kita tuduh hakim rasuah, kita kononnya tidak menghormati hakim. Hakim ni manusia, mereka pun bernafsu, mereka pun ada cita-cita, mereka pun nak naik pangkat, mereka pun nak duit. Dan semua hakim ni sama gak macam orang lain. Kalau ada peluang, mereka sapu. So, stop all this outrage lah. Kita lupa ke apabila Pakatan Harapan ambil alih kerajaan pada tahun 2018. Dr. Mahathir pergi campur tangan di dalam semua institusi kerajaan. Ketua Hakim Tengku Maimun, orang Mahathir. Mahathir lantik. Ketua Pengarah SPRM Latheefa Koya, orang Mahathir. Dia ahli jawatankuasa PKR. Dan dia dilantik sebagai Ketua Pengarah SPRM. Tommy Thomas, peguam negara. Dia orang DAP. Dia peguam kepada Jinping dan peguam kepada pemimpin-pemimpin DAP. Dan Mahathir lantik dia jadi peguam negara. Ketua Polis Negara, IGP, Hamid Bador. Dia secara terbuka, dia kata, saya taat kepada Mahathir. Cincang badan saya pun, saya masih taat kepada Mahathir. Dia dilantik sebagai Ketua Polis Negara. Semua. Ketua Hakim. Ketua Pengarah SPRM. Ketua Polis Negara. Peguam negara. Semua orang kuat Mahathir yang telah secara terbuka menyatakan sokongan terhadap Mahathir diberi jawatan penting. Dan apabila Mahathir letak jawatan, peguam negara letak jawatan. Ketua Pengarah SPRM juga letak jawatan. Dan mereka kata, mereka ni dilantik sebagai lantikan politik. They are political appointees. Maknanya Mahathir letak mereka di situ kerana politik. Dan oleh kerana Mahathir letak jawatan, maka mereka pun letak jawatan lah. Since they are personally appointed by Mahathir as political appointment, Mahathir letak jawatan, dia orang pun letak jawatan. Ketua Polis Negara pun apabila tamat perkhidmatan tidak disambung kerana dia ni orang Mahathir dan dia marah sebab tidak disambung. Dia berharap dapat lagi 5 tahun kontrak, tapi apabila perkhidmatan ditamat, dia jadi lantang lah. Dia condemn pula polis. Dia pula kata ada mafia di dalam polis. Pasukan polis ni, PDRM ni, Bukit Aman ni ada boleh katakan mafia yang kontrol, yang menentukan siapa naik pangkat, siapa turun pangkat, siapa ditransfer ke sini dan ke sana. Maknanya mafia kontrol polis. Bukanlah Ketua Polis Negara yang kontrol polis. Bila perkhidmatan dia tidak disambung, maka dia dedahlah kebenaran di dalam Bukit Aman ataupun PDRM, di mana yang sebenarnya orang jahat yang kontrol polis. So, semua didedah. Everything has come out. Cuma masalah dia sekarang ni, Ketua Hakim, Tengku Maimun, dia tak letak jawatan. Dia tidak dipecat. Dan dia ni orang Mahathir. Sah orang Mahathir. Jadi sekarang ni, hakim-hakim ni yang boleh dikatakan membuat keputusan yang tidak boleh katakan unfavourable judgement terhadap UMNO Barisan Nasional atau pemimpin-pemimpin UMNO Barisan Nasional, maka dia orang diam saja sebab memang matlamat Mahathir ialah untuk nak jatuhkan kerajaan. Itu matlamat Mahathir. Jadi Mahathir guna perhakiman ataupun judiciary untuk nak jatuhkan kerajaan. Dan kalau kita kata itu satu tuduhan yang tidak boleh dibukti, tetapi the fact that the Chief Justice CJ ni orang Mahathir, dilantik oleh Mahathir, dan yang lain tu ketua polis, ketua pengarah SPRM, peguam negara, semua dah letak jawatan, semua dah tak ada. Oleh kerana mereka ni memang orang Mahathir, maka wajarlah kalau ketua hakim, Chief Justice ni juga letak jawatan. Pergilah bersara. Sebab ada suspicion dia ni orang Mahathir. She is Mahathir's appointee. Dan kalau dia ni orang Mahathir, maka dia tidak akan ambil tindakan terhadap mana-mana hakim, any judge yang membuat keputusan politik dan cuba menjatuhkan kerajaan dengan menggunakan ini mahkamah. You kata tak ada bukti, tapi juga suspicion is there, conflict of interest. Dan okey, kita tengok satu contoh yang kita boleh guna sebagai, kalau nak lah, boleh guna sebagai bukti. Hari-hari Mahathir ni kutuk Najib. Soalan dia, betul ke Najib ni bersalah atau tidak bersalah? Betul ke Najib ni curi duit atau tak curi duit? Itu untuk mahkamah menentukan. Najib sedang dibicarakan. Okey, kes SRC ni sudah selesai, cuma menunggu rayuan. Dan kita tengok rayuan, sebab dia kata tapi rayuan appeal court, mahkamah rayuan dah buat keputusan. Anwar pun macam tu dulu. Yang kes sodomi, di mana mahkamah tinggi mendapati dia bersalah. Mahkamah rayuan juga kata dia bersalah. Tapi apabila pergi mahkamah persekutuan tak setuju. Mahkamah persekutuan kata dia tidak bersalah. Dan Anwar dibebaskan. ini pada bulan September tahun 2004. Anwar dibebaskan oleh mahkamah persekutuan, walaupun dua mahkamah sebelum ni berkata Anwar salah. Jadi kes Najib, dah dua mahkamah mereka kata, ialah mahkamah tinggi, mahkamah rayuan. Tapi kalau pergi mahkamah persekutuan, federal court, tidak tahu lagi mahkamah persekutuan atau federal court akan setuju atau tidak dengan keputusan mahkamah yang di bawah, iaitu Najib bersalah. So dari segi apa ni, boleh katakan dasar, Najib is not yet proven guilty until all the appeals are over. Kalau mahkamah persekutuan confirm kata Najib bersalah, maka barulah Najib bersalah. Itu kes SRC. Kes 1MDB masih berjalan. Still going on. Tapi Mahathir hari-hari membuat kenyataan, mengeluarkan kenyataan tentang Najib. Najib ni bersalah. Najib ni confirm curi duit. Najib ini, Najib itu. Hari-hari Mahathir bercakap tentang kes 1MDB. Tapi kes ni sedang berjalan. Mahkamah belum buat keputusan lagi. So, ini satu kesalahan, ini satu jenayah, ini satu contempt of court. Orang lain yang sentuh mahkamah dipenjara. Misalan, Maria Chin hari ini, dia membuat kenyataan tentang mahkamah syariah. Dia dihukum penjara 7 hari. Maria Chin has been sentenced to jail walaupun 7 hari, tapi 7 hari sebagai ahli parlimen bermaknanya Maria Chin kena letak jawatan dan tidak boleh bertanding pilihan raya akan datang selama 5 tahun. Bermaknanya bukan saja Maria Chin kena letak jawatan sebagai ahli parlimen, tapi diharamkan dari bertanding pilihan raya selama 5 tahun. Jadi pilihan raya akan datang ni Maria Chin tak boleh nak bertanding lah. Jadi 7 hari itu bukan saja 7 hari, dia melibatkan kerjaya ataupun masa depan Maria Chin sebagai ahli politik, sebagai ahli parlimen. So 7 days is a serious problem for Maria Chin. Jadi sekarang ni Maria Chin didapati bersalah kerana bersuara ataupun bercakap tentang mahkamah. Mahathir bercakap tentang Najib, padahal mahkamah belum buat keputusan. Jadi sekarang ni Mahathir kata confirm Najib ni bersalah, 100% Najib bersalah. Mana hakim berani nak kata Najib tidak bersalah? Berani ke hakim nak kata sekarang ni Najib tidak bersalah? Mahkamah akan terpaksa kata Najib bersalah sebab tak ada hakim, tak ada mahkamah yang berani boleh dikatakan contradict Mahathir. Dan ketua hakim Tengku Maimun ni orang Mahathir. Sepatutnya mahkamah ni charge Mahathir. Charge Mahathir atas kesalahan contempt of court yang dia ni menyentuh mahkamah ataupun menyentuh perjalanan perbicaraan sebelum mahkamah buat keputusan. Tapi tak ada, ketua hakim diam saja. Tengku Maimun tak cakap sepatah pun. Mahathir bebas bercakap Najib inilah, Najib itulah, Najib penyamun lah, Najib pencuri lah, Najib ni tetap bersalah lah. Siapa kata? Mahkamah kata, hakim kata, no, Mahathir yang kata. Jadi kemungkinan besar, walaupun kita boleh katakan belum dibuktikan, tapi kemungkinan besar mahkamah akan mendapati Najib bersalah kerana tak berani nak langgar Mahathir. Tak berani nak kata Mahathir salah, tak berani nak kata Mahathir bohong. Sebab kalaulah mahkamah tu kata Najib tidak bersalah, maka nampaklah yang Mahathir ni pembohong, Mahathir ni penipu, Mahathir ni salah. Jadi mengelak dari nak malukan Mahathir, maka terpaksa mahkamah ataupun hakim kata Najib ni bersalah. So that is the possibility. Tapi walaupun satu possibility, dan walaupun kita tahu ketua hakim ni dilantik oleh Mahathir, dicadang oleh Mahathir, dilantik oleh Mahathir dan confirm orang Mahathir, dan kerana ketua hakim ni tak ambil tindakan terhadap Mahathir apabila Mahathir ni bercakap tentang perbicaraan dan confirm Najib ni tetap bersalah walaupun hakim belum lagi membuat keputusan, tapi nampak yang maknanya Mahathir ni diberi satu keistimewaan. Mahathir ni diberi kekebalan. Mahathir boleh bercakap apa saja dia nak tentang kes yang sedang dibicarakan, dan Mahathir boleh membuat keputusan yang Najib ni tetap bersalah walaupun hakim belum lagi berkata Najib bersalah, oleh kerana ketua hakim ni orang Mahathir. Dan ketua hakim ni tidak ambil tindakan terhadap Mahathir. Apa saja Mahathir nak buat, dia boleh buat. Jadi kalau kita nak bercerita tentang tulus, ikhlas, murni, hakim-hakim ni taklah. Hakim ni pun banyak bengkok, hakim ni pun banyak rasuah, hakim ni pun boleh manipulated dan boleh diarah oleh orang politik untuk buat apa saja orang politik nak. And this is the reality of the institution of the judiciary, institusi perhakiman Malaysia, telah dibukti. Dan kalau kita imbas balik, kita ingat balik the Lingam tape dan surat terbuka Syed Ahmad Idid, maka kita tahulah there is a lot of shortcomings, a lot of manipulation, a lot of funny business, a lot of hanky-panky in the Malaysian judiciary. Assalamualaikum, salam sejahtera.